Negara tak? Ayo. Batu lahir. Batu ini karena. Batu. Kadal ni ane. Tuh apa lah mari bade. Selan server kat tera mung eh. Ja pada kamu kara ada tu selan server kat tera mung eh. Eko berada. Oh dek. Mung dek lantah babi ni. Oh dek. Mana? Kadal ni ane. Tuh apa lah mari bade. Selan server kat tera mung eh. Jaja pada kamu kara ada tu selan server kat tera mung eh. डलनिया ने तू तापा ना पाली मेरे असलन सर्वर का तेरा मुंह है जा पर काम कर आधा तो असलन सर्वर का मुंह है।